Kami daripada Gerakan Merah ke pejabat PNB dan bertemu dengan pegawai yang berkenaan. So, pegawai berkenaan telah menyangkal dan menolak adalah kepunyaan syarikat PNB. Okay. So, kita Gerakan Merah mewakili NGO Melayu, kita mendesak nama Amanah Saham Wawasan yang terletaknya di Lori Najis. Okay. So, kita akan kesan syarikat yang mana punya ini, kita akan minta mereka untuk menarik balik tulisan yang berada di atas lori najis itu. So, petang ini kita mula semak kepada PNB dan PNB menolak, bukan dia tidak ada kait-kait dengan isu kepunyaan lori ini tersebut. So, saya harap pihak yang bertanggungjawab mempunyai syarikat lori ini supaya beliau boleh membuang Amanah Saham Wawasan ASW ni. Bermakna pandangan orang Melayu ni tak bagus. Dianggap benda ni kotor. Dan saya harap pihak yang berkenaan kenalah mengambil tindakan untuk membuat logo baru ke atas lori najis tersebut. Masalah sebenarnya apa, Cali? Kalau ini ASW, mungkin dia ada, bukan, mungkin dia ada masuk lain. Pandangan, pandangan rakyat berkenaan dengan tulisan ini boleh menimbulkan kurang baiklah pandangan daripada mata orang-orang Melayu yang menyatakan ASW ni terletak di lori najis. Macam mana Cik Ali dapat tahu pasal pandangan? Adakah diorang mengadu kat Cik Ali? Ini ada syarikat yang mengadu kat saya dan rakan-rakan. So, dia minta membersihkanlah untuk nama ASW. Jadi, Cik Ali masuk kat dalam jumpa dengan pegawai PNB. Yes. Lepas dia kata ini bukan ada PNB. Dia tidak ada kena-mengena pun. Okay. Dan PNB tidak ada kait-kait saham dengan syarikat yang kita nyatakan tadi. Jadi selepas ini apa yang akan so kita akan bongkar, kita akan cari siapa pemilik lori ini tersebut. Maksud sekarang ni masalah dia, contohnya ada syarikat yang mempunyai ASW. Okey, berkenaan tetapi tulisnya di atas lori. Tetapi syarikat yang nak pergi cari makan di tempat lain, so orang beranggapan syarikat ini adalah syarikat najis yang terletak di atas lori. So, susahlah syarikat yang berkenaan yang lain yang nak cari makan, nak minta projek ke, nak minta buat perniagaan. So, imej yang berkenaan dengan ASW ini pun akan tercemar syarikat-syarikat yang cuba mencari makan. So, adakah syarikat lain lepas ni tak boleh guna ASW sebagai nama syarikat orang? Ya. Tak boleh guna? Kita minta kepada syarikat-syarikat yang berkenaan supaya janganlah menggunakan ASW di lori najis tersebut.